Travel jauh tapi comel saiz macam saya? Jangan risau, ini travel tips Iceland khas untuk traveler comel. Tips 1. Compression sock wajib. Fly Iceland lama gila. Kalau tak pakai, kaki boleh mengembang macam roti pau. Tips 2. Kalau boleh, pilihlah Isle seat. Senang bangun, regangkan kaki. Comel saiz macam kita ni, keluar seat pun kadang-kadang macam puzzle manusia. Tips 3. Pakai kasut winter slip-on yang senang buka dan senang sarung. Kalau jenis betis besar, jangan pilih boot yang zip sempit dan tali berselirat. Tips 4. Bawa slipper tandas. Kadang berhenti solat di tempat jauh, tandas kecil, lepas tu kaki tak sampai sing pula. Nak angkat kaki, risiko terguling. Jadi, pakai slipper senanglah sikit nak jirus kaki. Comel atau kurus, yang penting enjoy travel dan jaga lutut. Kalau suka konten ni, jangan lupa subscribe, like dan share pada kawan-kawan anda.